Tibalah saat yang bersejarah. Bendera persekutuan dinaikkan dan dengannya harapan dan cita-cita bangsa. OK， 今天是8月31号，是我们马来西亚的国庆日，所以在这个非常有意义的日子呢，我们筹办了这次的登山活动。这是它的下面一点。OK， 到了集合地点。现在我们已经开始要上车了。那么现在我们乘坐四轮驱动车到登山口喽。Gunung mana? Sini juga. Dan masa hutan tak kira hutan gunung. Kita pun suka duduk hutan air terjun. Tapi dulu tak ada GPS semua. Tak ada. Macam mana you boleh tahu you jalan? Ini tempat kita main yang malam main apa? Malam mating yang lagi apa? Ada tak tahu. Thank you.
过山车那样好玩，这个才好玩。等下胡爷说要换了。Few minutes later.喂，啊，我准备好我的节现在就开始了今天的登山之旅。这里就是 CP2。
OK。会爬那些。那我们现在已经距离山顶不远了。So we are finally here, Gunung Muntahat. Merdeka, Merdeka, Merdeka. Few moments later. Kami berada di puncak Muntahat.
OK， 现在我们要开始下山咯。哎，It's raining now。我们回到了原点，今天的活动，国庆登山活动就到这里，谢谢。later， 连人带车拖出来。